Arofa, ambilkan teacher satu barang yang berat. Okey, kawan-kawan, betul ke tak? Betul! Very good, Arofa. Two, three. Go, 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 go. Faster, faster. Teacher nak awak ambil satu barang yang ringan. Ambil satu, take one. Barang yang ringan. Kelas, betul ke tak? Very good, Amira. Zain, teacher nak awak ambil satu barang yang berat. Satu dah. Okay, kawan-kawan, betul ke tak? Okay, very good.